Astaghfirullahaladzim. La hawla wa la quwwata illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نسألك الخير عاجله وآجله. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم نور حياتنا بالإيمان ونور معرفتنا بالإسلام ونور أخلاقنا بالتقوى من العمل ما ترضى. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Yang bermaksud, dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk mengabdikan diri kepadaku. Surah Az-Zariyat ayat 56. Dan Allah juga berfirman dalam ayat yang lain, wal akhiratu khairun wa abqa. Dan hari akhirat nanti adalah merupakan kehidupan lebih baik daripada segala-galanya dan kekal buat selama-lamanya. Al-A'la ayat 17. Sadaqallahul Azim. Berbahagia yang dihormati Al-Fadhil Datuk Pengerusi dan Kuasa Masjid Bangsa Kuala Lumpur dan seluruh dan kuasa pengurusan masjid. Yang berbahagia dan dihormati Al-Fadhil Tuan Imam yang bertugas pada pagi ini, Tuan Bilal, dan seterusnya yang dihormati seluruh kehadiran para jamaah muslimin dan muslimat, tuan-tuan, puan-puan, tetamu-tamu subuh di pagi yang penuh barakah. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama alhamdulillah,
Mari sama-sama kita merafakkan ucapan syukur kepada Allah Azza wa Jalla atas nikmat anugerah yang sampai ke saat pada pagi jam 6.38 ini Allah masih berikan kita nikmat rezeki kehidupan. Walaupun di setengah kalangan kita ada yang berada dalam suasana kesedihan, hiba di atas ujian bencana yang menimpa mereka, dan belum pun hilang lagi kemungkinan perasaan sedih dan sebagainya. Tetapi sebilangan di kalangan kita, alhamdulillah, Allah berikan nikmat rezeki, keselamatan dan keamanan, dan tidak kita merasai keperitan kerana yang dirasai oleh orang lain. Tetapi pastilah dalam hukum beragama bukan bermakna yang diuji itu Allah tidak cinta dan sayang, dan yang tak diuji Allah kasih dan cinta, bukan begitu. Kerana hidup ini dia berputar. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Dalam surah Al-Imran Allah sebut kepada kita, dan demikianlah hari-hari ini bergilih ganti di antara manusia. Ada hari Allah uji sebilangan kita, ada hari di mana Allah beri keselamatan. Jadi hari ini hari mereka, tapi mungkin besok lusa hari kita pula. Mereka mungkin satu hari kedatang selamat sejahtera, dan kita yang tak diuji Allah uji pula. Itulah sebuah perjalanan. Dalam konteks agama kita diajar untuk melihat dalam kacamata betapa setiap ujian yang datang itu bukan bermakna tanda Allah tidak sayang cinta, tapi dalam kerangka untuk Allah melihat bagaimana kehidupan manusia. Apakah mereka diuji itu kufur ataupun syukur, atau mereka yang tak diuji itu tidak bersyukur atas nikmat mereka ada. Sebab itu dalam Al-Quran Allah sebut dalam satu ayat, bukan satu ayat, banyak ayat. Contohnya dalam surah At-Taubah 51 Allah berfirman, qul lan yusibana ila ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. At-Taubah 21 Allah berfirman, katakan Muhammad, tidak akan menimpa kami sesuatu ujian melainkan Allah tentukan ujian itu berlaku. Allah tidak memilih golongan manusia, boleh jadi Allah kirim bencana kepada semua orang, satu ketika kepada satu golongan dan ketika kepada golongan yang lain. Jadi kata Allah Azza wa Jalla, itulah ketentuan Allah. Dialah merupakan Tuhan yang berkuasa. Huwa maulana, dialah Tuhan yang berkuasa. Dalam ayat yang lain juga Allah sebut kepada kita dalam surah At-Taghabun 11 sebagai contoh. Allah sebut dengan terang nyata, ma asaba min musibatin illa biiznillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bikulli syai'in alim. Apa sahaja yang menimpa manusia itu dalam bentuk musibah berlaku dengan ketentuan Allah Azza wa Jalla. Barang siapa yang beriman pada Allah dan hatinya terpandu kepada agama, dia sedar Allah Tuhan yang Maha Berkuasa, dia selamat. Jadi secara mudahnya kesimpulan awal mukadimah saya pada pagi ini, ada yang masih dalam duka cita, mudah-mudahan Allah ganti dengan lebih baik apa yang mereka rasai. Dengan syarat kepada mereka yang diuji, sentiasa berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Antara doa diajar Nabi jelas dalam hadis Muslim, Allahumma ajurni fi musibati wa khluf li khairan minha. Tak kira musibah banjir ke, penyakit ke, apa musibah sekalipun,
kepayahan apa sekalipun kita hadapi, doa kepada Allah. Begitu doanya. Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya Allah, berikan aku ganjaran yang paling terbaik di atas musibah menimpa aku ini, dan beri gantian yang lebih sempurna daripada apa yang aku telah alami. Gantikan ya Allah, yang hilang diganti yang baru, yang musnah diganti lebih baik. Amin ya rabbal. Itu doa-doa diajar Nabi supaya kita ada keterikatan, sama ada kepada mereka yang diuji, hatta yang tak diuji sekalipun. Kepada yang tak diuji, mohon pada keselamatan. Kerana kemungkinan orang yang jarang diuji, dia tak boleh modal sabar macam orang pernah diuji. Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan kesempatan pada pagi ini, apa yang penting ialah keinsafan kita. Betapa hidup ini bukan milik kita. Hidup ini adalah milik mutlak Allah Azza wa Jalla. Kewajipan kita, aturkanlah, agendakanlah hidup ini dengan agama. Ilmu diraih, pahala dicari, kebaikan dilakukan, amalan dilaksanakan, ketundukan dilakukan, kepatuhan diamalkan, keinsafan diraih, kesedaran beragama dicari. Itulah kewajipan kita. Mudah-mudahan Allah berikan kita rahmat, keselamatan, keamanan, kebahagiaan. Amin ya rabbal alamin. Di pagi yang penuh barakah pada pagi ini, saya ingin mengajak tuan-tuan untuk melihat kepada 2-3 ayat daripada surah Asy-Syura, iaitu surah yang ke-42 dalam Al-Quranul Karim, ayat 20 hingga ayat 22. Apakah kandungan ayat ini, kita nak tengok bersama. Mudah-mudahan dengan tafsir tadabbur pada pagi ini dapat berikan kita kemanfaatan ilmu dan menambahkan keimanan, ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Allahumma amin. Tuan-tuan sekalian, dalam surah Asy-Syura, itu surah yang ke-42 dalam juzuk yang ke-25 ayat 20, Allah berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harthih wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib am lahum syuraka'u syar'u lahum min ad-din ma lam ya'zam bihi Allah walaula kalimatul fasli laqudiya bainahum wa inna adh-dhalimina lahum 'adzabun alim. Tara adh-dhalimina mushfiqina mimma kasabu wa huwa waqi'un bihim والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. صدق الله العظيم. Maknanya, maksudnya, man kana yuridu harthal akhirati nazid lahu fi harthih, barang siapa menghendaki keuntungan di akhirat, akan kami tambahkan keuntungan itu baginya. Wa man kana yuridu harthad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Dan bagi barang siapa yang menghendaki keuntungan dunia sahaja, kami berikan kepada sebahagian darinya keuntungan dunia, tapi dia tidak akan mendapat bahagian di hari akhirat nanti. 20 ayat 20 dalam surah Asy-Syura. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita maklum bahawa perjalanan hidup kita ini, dia tak boleh melewati 2 alam sahaja, alam dunia dan alam akhirat. Bermula alam dunia macam sekarang ini, kita akan sampai ke alam akhirat atau alam mahsyar. Itulah penutup kepada sebuah kehidupan dengan maksud yang lain,
destinasi terakhir kita. Itu hakikat. Satu dalam Al-Baqarah, surah Al-Baqarah ayat 200 yang kita sentiasa baca, yang kita sentiasa baca doanya. Ayat 201 surah Al-Baqarah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kita minta keselamatan dunia, kita mohon keselamatan akhirat, dan jauh api neraka membakar-bakar. Kata Al-Imam As-Suyuti rahmatullahi alaihi, dua alam ini merupakan alam yang nyata, bukan alam yang bersifat tidak jelas kepada kita. Apalagi alam bumi, alam dunia lagi nyata, sebab kita hidup di atasnya. Kita nampak segala-galanya, daripada kecil hingga kita meninggal. Kita nampak nikmat, kemudahan, kenikmatan dan sebagainya. Kerana dunia ini tempat kita berteduh, mengambil rezeki, mencari harta dan seumpamanya lah. Lalu kata Imam Suyuti, alam bumi jelas depan kita. Alam akhirat walaupun tak nampak, tapi iman kita kena nampak. Betul, kita yakin selepas alam dunia akan tiba alam akhirat. Alam akhirat alam yang pasti. Innal jannata haqqun, kerana syurga itu benar. Wan nar haqqun, neraka pun benar. Syurga neraka di alam mahsyar, alam akhirat. Jadi dengan itu kata Imam Suyuti rahmatullahi alaihi, bersifat adil dengan dua alam ini perlu. Dengan maksud yang lain, kita tidak boleh melewati atau membatasi alam dunia sekadarnya, alam akhirat pun sekadarnya, ataupun kita meletak alam dunia lebih pada alam akhirat, ataupun akhirat lebih pada alam dunia, ataupun tidak mengambil kedua-duanya, atau menolak kedua-duanya. Tidak boleh. Betullah kita faham daripada pandangan para ulama disebutkan tadi dengan satu perkataan mudah saja. Alam dunia milik kita, alam akhirat milik kita. Dalam bahasa mudah saya, akhirat dicari, dunia diraih. Akhirat kita cari, dunia kita. Itu bahasa mudah yang kita nak faham. Akhirat kita cari, dunia kita raih. Kita gabungkan sekali. Namun begitu ayat ini Allah beri kita peringatan. Sebab di kalangan manusia ada orang kadang-kadang hilang pertimbangan. Waktu Al-Quran itu tuan-tuan sifatnya untuk tazkirkan, mengingatkan. Yang lalai diperingatkan, yang lupa diperingatkan, yang cuai diperingatkan. Itu sifat Al-Quranul Karim. Itulah kita sentiasa yakin, percaya selama-lamanya. Manisnya bila kita faham Al-Quran, kita faham ayat Al-Quran, itu satu kemanisan. Dengan teguran Al-Quran, teguran yang cukup dekat di hati kita, tentang akhirat, dosa, pahala, syurga, neraka, macam-macam cerita. Maksud ayat 20 surah Asy-Syura ini, Allah kata apa kepada kita? Allah beri peringatan, man kana yuridu harthal akhirati nazid lahu fi harthih. Barang siapa yang menghendaki keuntungan akhirat, akan kami tambahkan keuntungan itu baginya. Allah mulakan ayat dengan kata akhirat. Siapa yang nak akhirat, kami tambahkan keuntungan baginya. Mengapa Allah mulakan akhirat? Di situ ada beberapa pandangan yang disebutkan oleh para ulama tafsir dengan menyatakan bahawa yang pertama, akhirat ini sesuatu yang kita kena cari. Benda tak nampak tapi kena cari. Benda kita tak dapat lihat tapi memang ada, kena usahakan. Itulah akhirat. Dan lebih utama lagi, kata para ulama tafsir, di antara pandangan Al-Imam Ibn Katsir menyatakan kepada kita bahawa
Hari akhirat ini merupakan satu hari yang pasti tidak sama dengan alam dunia yang sedang kita nikmati. Kenapa? Kerana alam akhirat, alam pembalasan, alam dunia, alam amalan, alam beramal. Alam akhirat, alam pembalasan, alam dunia, alam kita beramal dan kita melaksanakan amalan. Tetapi hakikatnya ialah akhirat adalah segala-galanya. Bila sampai masanya, akhirat segala-galanya. Sebab apa? Akhirat tidak ada kematian, tak ada penyudahnya. La nihayatalah. Disebutkan Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, fa innal akhirata la nihayatalaha. Alam akhirat tak ada penyudahnya, alam kekal. Buat saya muqaddimah di awal tadi, ayat surah Al-A'la ayat 17. Apa kata Allah Azza wa Jalla? Wal akhiratu khairun wa abqa. Dalam surah Al-A'la 17 Allah sebut kepada kita, wal akhiratu khairun wa abqa, dan kehidupan akhirat lebih baik dan kekal abadi selama-lamanya. Di sini kita nak kena ada suatu pertimbangan yang betul. Satulah tuan-tuan dan puan-puan, dalam kita nak mencari kenikmatan dunia sekalipun, jangan lupa tentang akhirat. Kerana dalam kita mencari nikmat dunia lupa akhirat, kita akan membantu kita di alam akhirat nanti. Dunia dapat. Atau Allah sebut dalam ayat ini, Allah kata apa? Man kana yuridu harthal akhirati nazid lahu fi harthih wa man kana yuridu harthad dunya nu'tihi minha. Siapa nak akhirat, Allah beri dengan kelebihan yang banyak. Siapa nak dunia, Allah beri. Tetapi sebenarnya kata Allah, tak banyak mana pun didapat. Nu'tihi minha, separuh pun tidak, seolah macam tu. Rasa gah sangat dah, tapi kata Allah tidak, tapi akhirat dapat. Ini perimbangan. Saya sebut ini bukan apa, saya tahu di kalangan kita faham tentang hakikat ini, tetapi saya nak ulang sebut, bahawa kita beragama ni tuan-tuan, neraca akhirat ada di saat kita beramal. Bangsa yang lain maksudnya ialah kelebihan akhirat ada pada setiap amal dunia kita lakukan. Batulah sebagai contoh kita ambil, kita melangkah ke masjid untuk beribadat. Ini contoh yang simpul saja, tapi simpul pun contoh yang betul, yang tepat. Kita melangkah kaki ke masjid untuk apa? Solat berjemaah. Tak kira jam pagi ke zuhur, tak kira, tapi ke masjid. Sedarkah tidak kita bahawa langkahan kaki ke masjid itu bukan sekadar langkah ke masjid semata-mata, tetapi kita sedang melangkah untuk menuju ke alam syurga Allah Azza wa Jalla. Maknanya langkah dunia kita langkah setapak, dua tapak, tiga tapak, sampai 2 tapak tadi, langkah lebih jauh sebenarnya. Kemana langkahan? Bukan setakat ke masjid bangsa, ke masjid negara, ke surau yang jarak 2 km, 10 km contohnya, tapi langkah itu langkah untuk sampai ke syurga Allah Azza wa Jalla. Maksudnya ialah keterkaitan antara langkah dunia dan akhirat begitu dekat. Itu jaminan. Lepas tu dalam satu hadis Nabi sebut kepada kita, hadis Imam Muslim, jelas Nabi sebut, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannati. Siapa yang melangkah berjalan ke tempat ilmu kerana cari ilmu, ialah sebuah masjid dia datang cari ilmu, Nabi kata apa? Allah permudah jalannya untuk ke syurga.
syurga. Betul, dalam hukum beragama kita, kerja-kerja nampak keduniaan, tetapi balasannya akhirat. Pahala menanti, akhirat menunggu kita. Betul, orang yang beriman tidak pernah ada kerugian baginya. Orang beriman tak pernah hidup dalam kerugian. Betullah kata para ulama, orang beriman sentiasa di bawah naungan keselamatan keamanan. Di bawah naungan keselamatan keamanan. Tapi dengan syarat lah. Syarat utama dalam bab ibadat ni jelas, ikhlas kena ada. Kalau tak ikhlas, amal kita rosak. Itu soalan yang kedua lah. Tapi nak cerita, agama ini dunia, nampak dunia, tetapi kaitan akhirat Allah Azza wa Jalla. Maka di sini kata para ulama, begitulah Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita. Hakikatnya ialah akhirat itu besar sekali. Itu yang pertama. Yang keduanya ialah menarik daripada ayat ini, Allah guna perkataan man kana yuridu harthal akhirah. Siapa yang nak kepada keuntungan. Terjemah secara mudahnya, harthal akhirah, keuntungan. Harth itu keuntungan. Kalau ikut terjemahan yang tepat ialah dari sudut tanam-tanaman, menanam. Kenapa Allah sebut perkataan harthal akhirati? Keuntungan. Ini pandangan yang menarik daripada seorang tokoh besar kita, iaitulah Asy-Sya'rawi, Muhammad Mutawil Sya'rawi. Disebut kepada kita, ketika Allah sebut sesiapa yang nak keuntungan akhirat, harthal akhirah, keuntungan akhirat. Sebab kata Asy-Sya'rawi, alam akhirat, apalagi alam syurga, alam yang tak pernah ada kekecewaan. Alam syurga ni alam yang tak ada kekecewaan, tak ada kesakitan, tak ada kemusnahan. Alam syurga ni alam kejayaan, alam keselamatan, alam kemenangan, alam kebaikan. Itulah alam syurga. Betul, orang di syurga ni tuan-tuan, dia tak rasa susah, sedih, kecewa, tak ada. Bila masuk ke syurga saja, semua yang ada ialah kegembiraan, keseronokan, kebahagiaan yang amat sangat. Tak ada la ghamma, tak ada kecewa, tak ada hazan, tak ada keduka cita, tak ada. Kenapa? Kerana akhirat, syurga terutamanya, begitu sifatnya. Sebab itulah kata Al-Imam Asy-Sya'rawi, dia kata, biarlah kita bertindak bijak dalam urusan akhirat. Nak bijak macam mana dengan urusan akhirat? Dia sebut 3 perkara. Untuk kita bertindak bijak akhirat, ada 3 benda kita kena cipta dalam hidup, kena buat dalam hidup. Yang pertama, kata Asy-Sya'rawi, ini pandangan dia lah, pandangan tafsirnya. Yang pertama dia kata, untuk bertindak bijak akhirat, yang pertama sekali ialah kita sentiasa mujahadah, bersungguh-sungguh. Kerana kesungguhan hanya masa hidup. Bersungguh dalam kita beramal masa hidup, bersungguh-sungguh, jangan cuai. Kenapa? Kata Asy-Sya'rawi, dengan bersungguh-sungguh itulah tanda bijaknya kamu tentang nikmat akhirat. Kamu tak bebas daripada hidup melalui bersungguh-sungguh saja. Dalam maksud lain, al-mujahadah ialah kita buat sentiasa, walaupun kecil, tunaikan. Jangan fikir amal kecil besar, fikir satu kebaikan, ciptakan. Itu yang pertama, tanda orang terbijak akhirat. Yang kedua, kata Asy-Sya'rawi, antara tanda kebijaksanaan seorang dalam akhirat apa dia? Yang keduanya ialah dia sentiasa mengharapkan untuk Allah kabulkan amalannya, ay yataqabbalallahu minhu amalan. Dia mengharapkan, ya Allah, aku dah usaha untuk beramal, beribadat, terimalah ya Allah. Dia mengharapkan. Ar-raja maksudnya, bahasa Arab kata ar-raja, dalam bahasa agama ar-raja, mengharapkan.
Kena ada. Jadi kata Syarif itu orang paling bijak. Dia tak lepas bebas. Ya Allah, tolong terima. Ya Allah, aku dah buat. Sebab kita ni tuan-tuan, kadar kemampuan kita terbatas. Kita nak beribadat secara konsisten, A to Z kadang-kadang tak mampu. Nak istiqamah kadang-kadang bukan mudah. Maka kalau kita buat ibadat dengan harapan Allah kabulkan, sikit Allah terima, apalagi yang banyak. Ada satu pengharapan, ar-raja, yarjuna rahmata rabbih, mengharapkan rahmat Tuhannya. Itu kata Al-Quran dalam ayat yang lain. Jadi sebijak-bijak manusia dan mencari akhirat, kata Sya'rawi, ialah mengharapkan Allah menerima amalnya. Dan yang ketiga, dalam keadaan kita mengharapkan rahmat Allah tadi atau sebijak-bijak amalan tadi, yang ketiga Sya'rawi, dalam kita dalam keadaan tidak putus asa. Tidak putus asa. Adamul qunuti min rahmatillah. Kita buat ibadat tanpa putus asa. Jangan ada pasal putus asa. Aku ni rasa tak mampu dah tak larat, dah lewat sangat. No. Tak ada. Satu dalam agama ni tuan-tuan, putus asa dianggap jinayah terbesar dalam Islam. La tayasu min rahmatillah. Jangan kamu putus asa pada rahmat Allah. Allah sebut Al-Quran larang kita. Betul, dianggap jinayah utama dalam agama putus asa. Seolah kita dah harapan dah. Sementara mungkin usia kita meningkat, tak macam orang muda. Aku rasa setakat ni lah, sebab apa aku tak mahu panjang orang. Tidak begitu. Betul, kaedah kita dalam agama Tuhan, selagi hayat di kandung badan, buat. Tak kira dalam apa situasi, yang penting jangan putus asa. Sebab putus asa ini satu jinayah dalam agama, dilarang oleh Allah Azza wa Jalla. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kata Allah Azza wa Jalla, kata kepada hamba ku Muhammad, sesiapa yang cuai dalam usaha hidup, jangan putus asa. Ruang peluang masih ada untuk balik kepada Allah Azza wa Jalla. Masih ada peluang-peluang. Walaupun mungkin masa dah tak sempat, ada masa lagi. Ada hadis menyebut, kalau kiamat berlaku keesokan pagi, di tangan kamu ada lagi benih, tanam benih tu, kata Nabi SAW. Mana apa? Usaha sampai peringkat terakhir. Usaha sampai peringkat terakhir. Sampai letih. Ini di antara tiga perkara disebutkan oleh Asy-Sya'rawi, bagaimana kebijaksanaan manusia dalam meraih kepentingan akhirat. Baik. Yang ketiganya, daripada ayat ini Allah sebut kepada kita tuan-tuan dengan satu makna mendalam. Bila sebut man kana yuridu harthal akhirati, barang siapa yang nak kepada keuntungan akhirat, kami akan tambah keuntungan itu. Ini juga suatu peringatan besar Allah menunjuk kepada Allah tidak pernah kedekut. Allah tidak bakhil nak beri keuntungan yang lebih kepada manusia. Itu peringatan besar tuan-tuan. Lalu kata Allah Azza wa Jalla, nazid lahu bi harthi, kami tambahkan lagi keuntungan akhirat kepada hamba-Ku. Menunjukkan Allah tidak kedekut dan bakhil untuk memberi apa yang kita mohon, kita minta. Falsafah ini kita kena pegang. Sebab dalam agama, sifat agama bukan sifir kita dunia. Sifir dunia kita mungkin berbeza jauh dengan agama, tapi sifat agama dia beza. Betul, satu kelebihan pahala kita buat, Allah beri 10 kelebihan yang lain, sehingga 70 kali ganda. Contoh kita ambil dalam hadis disebut kepada kita, al-hasanatu bi 10 amsalihha. Satu kelebihan, kata Nabi, Allah beri 10 kelebihan di atas yang satu tadi. Dan boleh jadi, kata Nabi, Allah beri sampai 700 dha'fin, 700 kali ganda. Kita sedekah 10%, derma 10%, tetapi nilai 10% bukan, bagi Allah bukan 10%. Kita memang bagi 10%, bagi Allah
boleh sampai 700 kali ganda, 700 sen. Yang 10 sen boleh jadi 700 sen. Bayangkan, itu sifir agama. Jadi kata Allah Azza wa Jalla, kami tambahkan lagi. Jadi bayangkanlah betapa Allah tidak pernah kedekut bakhil untuk beri keuntungan kepada kita hamba-hambanya. Hal inilah yang jadikan kita dalam hidup ini jangan jadi bakhil, terutama dengan nikmat anugerah Allah buat kita. Kerana kita bakhil dengan nikmat Tuhan, Allah akan tarik nikmat kita atas sebab kebakhilan kita. Maksud saya, kalau dalam bab sumbangan derma ke contoh dalam bab sedekah ini, jangan ada sifat bakhil sampai kita merasakan seolah-olahnya tak payahlah bagi lebih-lebih sangat, aku punya. Tak begitu. Sebab di sebalik rezeki Allah beri tadi, ada menunggu kita apa dia? Pahala yang mencurah-curah. Allah tidak kedekut untuk menambah keberkatan secara angkanya dan kelebihan pahalanya. Itu kenyataan agama. Sebab itulah tuan-tuan, agama ni memang menyusun hidup kita begitu menarik sekali. Bila kita bakhil dengan Allah, Allah jadi bakhil dengan kita. Bila kita bakhil dengan Tuhan, Allah bakhil juga untuk menambah berkat kepada kita. Tetapi bila kita tak bakhil dengan Allah, Allah tidak jadi bakhil dengan kita. Sebagai contoh, satu di antara perkataan menarik daripada para ulama kita, Al-Hasan Al-Basri, saya kutip pada pagi ini satu kata-kata menarik daripada Hasan Basri dalam kitab Madarijus Salikin. Boleh ambil iktibar. Kata Hasan Basri, man lam yata'addab ma'allahi fawqal ardi addabahu Allahu tahtal ardi. Kata Hasan Basri, siapa yang tidak jaga adab dengan Allah di atas bumi, maka Allah akan mengajarnya di bawah bumi nanti. Kata-kata menarik itu, man lam yata'addab ma'allahi fawqal ardi addabahu Allahu tahtal ardi. Ini pandangan Hasan Al-Basri dalam tulisan daripada kitab Madarij As-Salikin. Siapa yang tidak beradab dengan Tuhan di atas bumi ini, tadilah bakhil, kedekut, berkira-kira nak memberi. Lalu kata Imam Hasan Basri, tunggulah masa adabullah ta'ala, Allah akan adabkan dia, Allah akan ajarnya di bumi nanti. Maksudnya perut bumi ketika mati. Rupanya kamu dulu masa hidup bakhil menyumbang, bakhil memberi, sekarang tengoklah apa guru yang kamu dah dapat. Itu kata menarik. Jadi maknanya tuan-tuan, dalam hidup ini agama punya kaedah jelas kepada kita. Allah sendiri nak beri apa yang kita dah buat dengan kelebihan menanti. Lepas tu sifir agama ini sentiasa bertambah-tambah kelebihannya, tak pernah berkurang. Contoh kita ambil dalam bab sedekah derma ni, sebab kita sekarang dalam musimnya lah, musim orang diuji dengan banjir. Pastilah di kalangan kita yang telah menyumbang, ada sumbang tenaga, alhamdulillah, tolong tolak lumpur yang tebal-tebal dengan penuh kepayahan, dengan penuh menitis. Ada yang bagi masa tenaga, ada yang tak boleh bagi masa tenaga, follow RM1 dihantar ke NGO tertentu dengan melalui cara-cara tertentu untuk sampai kepada orang patut terima. Alhamdulillah, syukur sangat-sangat. Sebagai contohnya, dalam hal ini apa kata Nabi SAW bab sedekah derma ni, ma naqasa malun min sadaqatin, hadis sahih. Artinya tidak pernah berkurang mana harta yang disumbangkan. Ma naqasa malun min sadaqat, hadis Nabi sebut tak pernah berkurang mana harta yang disumbangkan. Angkanya berkurang lah, duit 100 derma 10 390, itu angka fizikal duit. Tapi maksud sebalik duit tadi, kata Nabi, tak berkurang pun nilainya, sebab Allah akan tambahkan RM10 jadi RM700. Sebab 70 kali ganda Allah bagi kepada kita. Itu satu pesanan yang cukup hebat. Dan hal inilah yang saya kira kena kita masuk dalam jantung hati, supaya kita yakin betapa tidak pernah kecewa
seorang mukmin yang sentiasa mencari redha rahmat Allah Azza wa Jalla. Itu satu. Yang ketiga, yang keempat, Allah sebut satu perkara kepada kita tentang di sebaliknya. Apa kata Allah? Wa man kana yuridu harthad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasibin. Ini peringatan besar juga. Allah kaitkan kepada kita, sesiapa yang mencari dunia semata-mata dia dapat. Tapi kata Allah Subhanahu wa ta'ala, nu'tihi minha. Sebenarnya kabar itu separuh je pun, hatta tak sampai separuh pun. Yang kamu usahakan di atas bumi ini macam-macam usaha sampai beroleh segala-gala, kata Tuhan, nu'tihi minha. Kamu rasa dah banyak sangat, tapi kata Allah, kami hanya beri separuh daripadanya. Tak sampai, tak penuh pun, kamu rasa dah cukup selesa. Allah nak cerita kepada kita satu benda di sini sebenarnya. Apa ceritanya? Allah nak sebut kepada kita kenikmatan dunia macam mana kita nikmati. Sebenarnya ia belum lagi tahap kenikmatan yang sebenar-benarnya. Betullah orang yang tenggelam dalam dunia ini, Nabi kata apa? Nabi kata, ta'isa abdud dinar, celakalah hamba wang ringgit. Ta'isa abdud dinar dengan makna celakalah hamba dunia. Nabi mencelakakan. Sebab apa Nabi mencelaka? Sebab Nabi nak ingat pada kita dalam suasana kamu rasa segala-gala kamu dah ada, sebenarnya tak ada apa pun, separuh pun tak ada. Betullah di mana kebahagiaan kita. Ketika Firaun rasa dia angkuh dengan kekuasaan, Qarun dia angkuh dengan kekuasaan harta, Firaun angkuh dengan kuasa yang dimiliki dalam soal ketenteraan yang hebat yang gah. Apa yang mereka ada, semua mereka miliki. Hingga Qarun diriwayatkan yang bawa kuncinya adalah kuda-kuda yang diikat. Tak tahulah banyak mana satu kuda ikat, kunci bawa kuncinya. Kenapa? Banyak harta. Wallahu alam. Walaupun ada cerita Israel, tapi ada munasabahnya. Termasuk dengan Firaun yang gah perkasa sampai dia merupakan pemimpin yang besar. Tetapi apa yang dia ada? Sepatut menguasai segala, tapi akhirnya apa yang Qarun miliki habis terbenam. Apa yang Firaun miliki habis begitu sahaja. Maknanya sekuat mana pun manusia dalam urusan harta dunia ini, tak ada apa mereka bawa sebenarnya. Allah tahu bila-bila masa itu hanya separuh, bahkan kurang. Betullah orang yang faham tentang nilai dunia akhirat secara imbangannya tidak akan kecewa sama sekali. Bagi kita tuan-tuan, hidup ini dunia diraih, akhirat dicari. Dunia kita raih ataupun kita cari, akhirat kita raih. Kita ambil pedoman Al-Quran Karim. Apa kata Allah tentang dunia akhirat? Sebut dalam surah Al-Qasas. Apa kata Allah Azza wa Jalla, wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirata wala tansa nasibaka minad dunya. Carilah kamu akan urusan akhirat dengan sesungguhnya, jangan lupa tentang hak-hak keduniaan kamu. Cari urusan akhirat dengan sesungguhnya, masa yang sama jangan lupa tentang urusan keduniaan kamu, nasib kamu dengan dunia, harta benda. Jangan lupa. Tengok cara Islam imbangkan. Dia sebab itulah orang beriman jalan hidupnya lebih bercahaya. Lebih bercahaya. Sebab apa? Sebab dia dikawal oleh ilmu yang ada dalam hatinya. Dia tak dikawal nafsu semata-mata. Ilmu mengawalnya menyebabkan dia tahu nilai dunia di mana dia berada, akhirat ke mana dia akan bawa pergi. Itu sebab ayat ini tuan-tuan lebih ke persoalan peringatan, tazkir. Ikut kepada bahasa digunakan pakai oleh Al-Imam Ibn Kathir, dia kata apa? Ini merupakan suatu peringatan bersifat tazkir, mengingatkan. Sebab ada orang yang gagal dalam urusan dunia dan akhirat. Ada orang yang kecewa satu hari nanti sebab dia cipta kegagalan. Bukan Tuhan menggagalkannya, tapi dia cipta kegagalan. Betullah kita berdasarkan ayat tadi,
jelas menunjukkan betapa Allah cuba memimpin kita. Sebab dunia tak kita tenggelam dalamnya, tak larut dalamnya, dan akhirat pun tak kita cuai untuk mendapatkannya. Itulah keseimbangan tersebut dalam ayat ini, dan lebih peringatan, tazkir kepada kita semua. Baik, seterusnya Allah gandingkan ayat kedua dalam ayat yang berbunyi 21, am lahum syuraka'u syara'u lahum minad din ma lam ya'zam bihi Allah walaula kalimatul fasli laqudhiya bainahum wa innadh zalimina lahum azabun alimun. Apa kata Allah Azza wa Jalla? Apakah mereka mempunyai kesembahan selain Allah yang menetapkan aturan agama bagi mereka yang tak diizinkan diradai oleh Allah Azza wa Jalla? Ayat ini kalau nak dikira dengan ayat sebelumnya ada keterkaitan yang tak berapa banyaklah. Kalau Allah sebut di awal ayat tadi tentang ciri-ciri manusia yang gagal dalam urusan dunia, urusan akhirat, dilebihkan. Sekarang Allah sebut tentang ciri manusia yang jauh daripada agama itu sendiri. Kenapa? Mereka sembah Tuhan yang lain pada Allah Azza wa Jalla. Sebab ada manusia yang cari dunia, dunialah sembahannya. Cari dunia, dunia sembahannya. Dia sembah dunia betul-betul sampai dia merasakan bahawa dunia adalah segala-galanya, akhirat tidak ada apa dalam hidupnya. Itu satu perkara. Yang keduanya saya nak kaitkan sikit. Dalam ayat 21 ini Allah Subhanahu wa taala semacam menempelak, disebut sebagai istifham litaqrir wa tawbih. At-tawbih ini makna mencela dan menempelak. Allah menempelak golongan manusia. Siapa golongan itu? Iaitu golongan manusia yang mempunyai sembah selain pada Allah. Dia begini, dia merasakan bahawa dalam hidupnya apa rezeki dia ada, nikmat rezeki dia miliki, dia tak nampak Allah Tuhan pemberi. Yang dia tahu dia dapat rezeki kerana sembahan dia. Apa sembah dia? Batu-batu yang dicipta oleh tangan mereka. Kalau ikut zaman Nabi, berhala Lata, Uzza, Hubal, Manat yang disembah. Kalau ikut zaman-zaman Nabi Muhammad pun sama keadaannya. Di zaman Fir'aun sebagai contoh, zaman Musa alaihi salatu wassalam, sehingga Fir'aun berkata, akulah Tuhan kamu, beri rezeki. Ada orang percaya sehingga berkata Fir'aun Tuhan, Rabbul Ala, Tuhan kami itu Fir'aun. Sebab kami boleh makan sebab Fir'aun bagi harta, bagi makan minum, rezekinya Fir'aun bagi. Mereka menafikan Allah Tuhan mereka. Itu kenyataan. Zaman Nabi, belum Nabi kita datang, keadaan macam mana? Manusia ramai beranggapan semua mereka lah sebagai punca rezeki. Manat, minta keselamatan rezeki, seolah Manat yang bagi. Manat itu hamba, Manat itu Tuhan mereka. Manat, Uzza dan Hubal contohnya. Lalu kata mereka, Tuhan kami benar Manat yang bagi rezeki makan, boleh kami kaya raya macam-macam. Lalu kata Allah Azza wa Jalla, am lahum syuraka'u syara'u lahum minad din ma lam ya'zam bihillah. Apakah mereka itu mempunyai sembahan yang lain pada Allah yang menetap aturan agama bagi yang tidak izinkan Allah Azza wa Jalla? Tidak munasabah kata Allah, tak munasabah sekali. Bagaimana Tuhan kamu bentuk dengan tangan kamu pada batu yang pejal, buat muka, buat tangan, buat kepala, akhirnya kamu sembah, minta rezeki. Sedangkan dia kamu cipta dengan tangan kamu. Jadi ini Tuhan nak menempelak, tidak logik di akal. Macam mana kamu buat Tuhan, kamu sembah kat dia, minta rezeki, sedang dia tu kamu yang cipta. Ini semua cara Tuhan nak taubih mana? Menempelak cara berfikir manusia yang tak logik. Lepas tu hari ini, yalah itulah kenyataannya. Kalau kita tengok di kalangan setengah-setengah masyarakat kita yang menyembah, ya kita sebut bahasa mudah, tokong, berhala, macam-macam, jadi pelik lah. Macam mana disembahnya bahan yang dicipta oleh tangan-tangan kita, bahkan tangan lebih berkuasa pada tokong itu. Tiba-tiba itulah kepercayaan Tuhan yang memberi macam-macam. Ini tak boleh akal.
Allah bertempelak, pelik manusia macam ni. Pelik manusia macam ni. Saya dah sebut tuan tak acap kali dalam cerita dengan Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Satu hari, satu ketika, satu hari dia ketawa, dia senyum seorang-seorang diri. Saya orang tanya dia, Umar, kenapa nampak ketawa senyum seorang-seorang ni? Senyum kau seorang-seorang ni bahaya, ada penyakit mental kot. Umar sebut, aku senyum seorang bukan apa, tengok zaman aku jahiliah dulu. Zaman aku jahiliah, mana zaman sembah berhala, zaman dia berhala. Memang Umar macam tu sejarah awalnya. Itu kenyataan. Sampai disebut, aku bermusafir jauh ke padang pasir, berminggu, berbulan-bulan. Aku buat bekalan makanan yang cukuplah kira-kira untuk berjalan jauh, dengan buah tamar, dengan air minuman, dengan buah-buah yang begitu untuk makan minum, dengan kelengkapan makan minum. Tak pernah satu ketika dia kata, aku kehabisan makan di jalan, habis makanan. Sedangkan pada pasir kering gontang, makanan tak jumpa dah. Yang ada ialah buah tamar yang dibentuk jadi Tuhan. Sebab Tuhan dibawa menjadi itu, Tuhan dibawa, Tuhan dipikul bawa. Tetapi Tuhan dibawa pada apa? Buah tamar yang kering. Antara jenayah mereka ini ialah Tuhan mereka buat berbuah tamar yang kering, mereka bentukkan mulut, bentukkan hidung, telinga. Buah tamar ke jadi Tuhan, pikul lah, minta keselamatan. Tiba kata Umar, aku kelaparan, makanan tak ada, aku teringat Tuhan aku ini daripada buah tamar yang dikeringkan. Aku lapar, kata dia. Aku pun ambil telinganya, sebab buah tamar untuk makan. Dia makan, akhirnya telinga hilang. Aku terasa lapar lagi, aku ambil hidungnya. Hidung baru buah tamar dibentuk, makan. Akhirnya aku makan tu aku sendiri. Daripada telinga, hidung, kepala, aku makan Tuhan sendiri. Kata Umar, pelik aku, jahilnya aku. Dia senyum sebab tengok sejarah lama dia. Akhir dia makan Tuhan. Tuhan dia sembah tu dia makan daripada buah tamar yang dibentuk tadi. Jadi pelik. Jadi kata Umar, aku buat satu benda yang tidak masuk di akal. Itu cerita Umar bin Al-Khattab radhiyallahu. Itu diriwayatkan dalam cerita lah. Maka tuan-tuan, di sini Allah nak sebut kepada kita, apakah mereka boleh sembah Tuhan yang lain pada Allah Azza wa Jalla dalam keadaan Allah tidak izin pun. La ma lam ya'zam bihillah, Allah tak izinkan sama sekali. Lalu kata Allah Azza wa Jalla, walaula kalimatul fasli laqudiya bainahum wa inna adh-dhalimina lahum azabun alim. Lalu kata Allah Azza wa Jalla, dan sekiranya tidak ada ketetapan yang menunda hukum dari Allah, terhukum di antara mereka telah dilaksanakan. Sesungguhnya orang-orang itu penuh azab yang sangat pedih. Allah sebut tentang bagaimana jahilnya golongan ini, dan mereka hanya menanti azab pedih daripada masyarakat. Sebab apa? Sembah Tuhan yang lain bukan daripada Allah Azza wa Jalla. Saya tak nak bincang tentang kisah yang lebih jauh pada itu, ambil rumusan saja. Kemudian ayat terakhir pada pagi ini, dalam masa terbatas ini, 22. Apa kata Allah Azza wa Jalla? Tara adh-dhalimina mushfiqina mimma kasabu wa huwa waqi'un bihim walladzina amanu wa 'amilus salihati fi rawdatil jannati lahum ma yasha'una 'inda rabbihim dzalika huwal fadlul kabir. Lalu Allah sebutkan satu kenyataan yang lain. Kalau tadi ayat menempelak golongan yang syirik, yang jahil, sembah Tuhan yang mereka tak ada kemampuan sedikit pun untuk tolong bantu mereka, zalim, kata Allah Azza wa Jalla. Allah sebut kemudiannya, kamu melihat orang-orang zalim itu saat ketakutan kerana kejahatan yang telah mereka lakukan dan azab menimpa mereka. Allah sebut tentang kezaliman. Kata ulama tafsir, kezaliman di sini dengan makna penyembahan, peribadatan. Bukan zalim kerana pukul orang semata-mata, bukan. Zalim dengan makna penyembahan, zalim terhadap akidah mereka, zalim terhadap amalan mereka. Mereka zalim dalam beribadat, sedangkan patut sembah Allah tapi sembah Tuhan-Tuhan yang palsu. Lalu kata Allah Azza wa Jalla, mereka telah melihat kezaliman mereka sendiri, akhirnya mereka hilang segala-galanya. Tetapi ada orang beriman tidak, Allah angkat dia orang beriman. Lalu kata Allah Azza wa Jalla, walladzina amanu wa amilus salihati fi rawdatil jannati
dan orang-orang yang beriman dan mengajak amal soleh, mereka berada di dalam taman-taman syurga Allahu Azza wa Jalla. Tuan-tuan, di sini Allah nak angkat darjah orang beriman tadi. Termasuk yang tadilah, yang awal kita sebut tadi. Mereka faham tentang nilai akhirat. Mereka cari pahala begitu rupa, buat kebaikan-kebaikan, dan mereka dapat apa mereka nak, Allah beri. Lalu kata Allah Azza wa Jalla, mereka ini berada di mana? Raudhatil jannat, dalam syurga-syurga yang mereka penuh menikmatinya. Ada ulama yang kata maksud syurga bukan sahaja syurga di pada masyarakat ni, dunia lagi. Orang beriman bila mereka dapat nikmat rezeki yang banyak, syurga dunia mereka rasa dah. Rumah yang selesa, kenderaan yang selesa, rumah yang menenangkan, kenderaan yang membahagiakan, keluarga yang membahagiakan, itu satu nikmat dah kita ni, tuan-tuan. Dunia lagi Allah tunjukkan syurga dah. Syurga dah. Dapat keluarga yang berjaya, dapat rumah yang menenangkan perasaan, kenderaan yang memberikan kita kebahagiaan. Kenapa? Sebab mereka beriman Allah, dan Allah rezeki mereka dengan nikmat dunia tadi. Kata Tuhan, Raudhatul Jannat, mereka menikmati syurga-syurga yang penuh kenikmatan. Dunia lagi, akhirat lebih jauh lagi lah. Sebab tu kata setengah ulama menyatakan bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan merugikan sama sekali kepada hambanya yang benar-benar salah dalam hidupnya, kerana syurga keduniaan lambang mereka dapat syurga akhirat nanti. Maka kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla, mudah-mudahan kalau kita menikmati dunia dengan serba keindahan, saya pun sama, tuan-tuan pun sama, rasa nikmat dunia dah kita nikmati, tenang, bahagia dengan nikmat dunia, mudah-mudahan Allah kekalkan nikmat dunia ini sampai ke akhirat, lebih lagi kita dapat nikmat syurga yang abadi si Allahu Azza wa Jalla. Ini merupakan suatu kedudukan yang Allah angkat kepada orang yang beriman. Kerana itu kata Allah Azza wa Jalla, dzalika huwal fadlul kabir, itulah di antara sesuatu yang besar anugerah Allah kepada hambanya. Sebab orang yang beriman tidak akan pernah kecewa sama sekali, dunia sampai ke akhirat. Di dunia tak kecewa, akhirat lagi tak dikecewakan oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan, puan-puan, di pagi ini itulah di antara 2-3 perkara yang saya nak sebut. Seawal kalimah awal tadi ialah kita kena perimbangan yang cukup baik tentang akhirat dengan dosa, dengan akhirat dan syurga, akhirat dengan dunia ni, supaya kita nampak jangan kerana dunia kita lupa akhirat, jangan sampai tahap kita lupa akhiratkan dunia semata-mata, tidak. Sebab akhirat lebih jauh kita nak pergi, dan Allah tidak pernah mengecewakan kita. Satu kata para ulama, orang yang mengejar dunia kemungkinan tidak sampai ke akhirat. Tapi orang yang mengejar akhirat, dia akan dapat dunia bersama. Orang yang kerja dunia semata-mata kemungkinan tak sampai ke akhirat, kan dunia dapat. Tapi orang mengejar akhirat, izin Allah, dunia dia akan dapat, akhirat dia dapat sama. Wallahu a'lam sekadar pertemuan kita pada pagi ini. Mudah-mudahan ada manfaat sebalik 2 ayat dibacakan tadi. Kalau tak pun banyak, sedikit, mudah-mudahan dapat berikan kita kekuatan yang lebih jauh daripada itu. Ilmu kita bertambah, iman kita makin kental, hati kita makin murni, jiwa kita makin mulia, ibadat kita makin sempurna, hidup kita makin diradai oleh Allah Azza wa Jalla. Dunia jalan ke akhirat, akhirat segala-galanya, dunia adalah jalan menuju ke akhirat Allah Azza wa Jalla. Itu kata para ulama, ad-dunya mazra'atul akhirati, dunia ladang kita untuk ke akhirat. Cucuklah tanam sebanyak-banyak di dunia ini dengan amal-amal salih, dan kutip hasilnya pada hari akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahim, berikan kami keberkatan hidup, dunia diberi keselamatan, akhirat diberikan keridhaan. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah, hiasilah kami dengan keafiatan, kesehatan dan keselamatan.
Allahumma nawwir qulubana bil iman, cahayakan hati kami dengan iman. Allahumma ighfir lana dhunubana, ampunkan dosa kesalahan kami, wali walidina, dosa ibu bapa kami, kama rabbawna sighara, bagaimana mereka didik kami sekecil kami hingga dewasanya kami. Allahumma a'inna ala dzikrika, tolonglah kami untuk ingat padamu ya Allah, wa syukrika, dan syukur kepadamu, wa husna ibadatika, dan elok ibadat kami kepadamu. Allahumma ahina bil iman, hidupkan kami dalam iman, wa amitna bil iman, dan matikan kami dalam keimanan. Allahumma taqabbal minna, terimalah kami ya Allah, innaka as-sami'ud du'a, Tuhan kami yang mendengar rintihan kami, mendengar bicara kami, mendengar doa-doa kami. Allahumma taqabbal minna, terimalah kami. Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Tuhan kami, berilah kepada kami dunia yang bahagia, membahagiakan kami. Wa fil akhirati hasanah, akhirat yang bahagia, membahagiakan kami. Wa qina azabannar, dan jauhkanlah kami dari percikan dan sambaran neraka yang bernyala-nyala, yang menakutkan kami, membinasakan kami, menggerunkan kami. Wassallallahu alaihi Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, taqabbal ya karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.